Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidiki wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Pertama sekali, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat iman, nikmat Islam kepada kita bersama, sehingga ianya merupakan sebaik-baik nikmat kepada manusia di dunia ini. Salawat kepada Nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kaum muslimin, muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini saya mencuba untuk memberikan tazkirah singkat atau memberikan ceramah pendek kepada kita semua, yaitu daripada kitab Penawar Bagi Hati yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Andunisi Al-Mandili. Daripada kitab beliau tersebut, beliau menerangkan beberapa topik yang berkaitan tentang hati manusia. Salah satu topik yang dibincangkan di situ adalah berkaitan tentang bakhil. Dalam bahasa Melayu disebut kedekut ataupun kikir, dan dalam bahasa Indonesia disebut juga lebih kurang sama dengan di sini, yaitu kikir atau bakhil ataupun kedekut. Daripada kitab Penawar Bagi Hati, salah satu topiknya adalah kikir ataupun kedekut terhadap harta benda, yaitu dalam istilah bahasa Arab digelar sebagai bukhlu ataupun bakhil, dan dalam bahasa Melayu kedekut. Apa itu al-bukhlu? Imam Raghib Al-Asfahani mengatakan, al-bukhlu huwa insaqul muqtaniyat amma la yuhiqqu hasbuha anhu. Artinya adalah menahan harta benda dalam keadaan yang sepatutnya kita keluarkan namun tidak mau untuk mengeluarkan, yaitu dia tahan-tahan harta itu supaya jangan keluar. Ini membawa maksud seseorang yang sepatutnya mengeluarkan harta dia itu keluar, tapi dia tidak mau untuk mengeluarkan. Kemudian Syekh Al-Fayyumi mendefinisikan juga al-bukhlu adalah, ataupun al-bakhil itu adalah al-bukhlu fi syar'i man'ul wajib. Artinya bakhil dalam syariat Islam itu adalah menahan harta benda dalam perkara-perkara yang wajib. Kita tahu bahwa perkara-perkara yang wajib ini sama ada dari segi harta ataupun ilmu pengetahuan. Kalau harta bila dah mencukupi nisab dan haul, wajib untuk dizakatkan. Tapi orang yang bakhil, dia malas untuk ataupun dia tak enggan untuk mengeluarkan kewajiban zakat tersebut. Begitu juga dengan ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan, kalau kita tidak mau berkongsi pengetahuan kita kepada orang lain, itu juga digelari sebagai orang yang bakhil. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Hasyr ayat yang ke-9, dan pada ayat At-Taghabun ayat ke-16 juga diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk ayat yang sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuqa syuhha bi nafsihi faulaika humul muflihun. Kata Allah Subhanahu wa taala. Dan barang sesiapa yang dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak bersifat bakhil ataupun kedekut, maka merekalah orang-orang yang beruntung. Kaum muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah, di sini ada kita lihat ayat tadi menyatakan tentang kalimat asyuh, dan ada juga kalimat bakhil.
Apa perbezaan di antara bakhil dengan asyuh ini? Bakhil itu adalah seseorang yang dia ingin harta orang, dan dia tidak ingin hartanya dimakan oleh orang lain, dan dia juga tidak ingin memakan harta orang lain. Itu bakhil. Sedangkan asyuh adalah dia ingin harta orang, tetapi dia tidak mau harta dia dimakan oleh orang lain. Misal, ada 3 orang sekawan nih, pergi makan ke restoran, misalnya. Misalnya ketika makan di restoran, ditanyalah harga makanan, masing-masing setiap orang mesti membayar Rp20. Dan ketika time untuk pergi membayar, yang orang yang bakhil itu dia hanya membayarkan untuk porsi dia sahaja. Dia hanya membayar apa yang dia makan sahaja, sedangkan yang bakinya itu dibayar oleh kawan-kawan dia. Itu bakhil. Sedangkan asyuh itu pula adalah orang yang apabila masa time nak membayar tu, dia banyak alasan. Dia tinggal dompet lah, duit tak ada lah, atau mungkin boleh jadi dia pura-pura sakit perut, terus pergi ke tandas, kemudian kawan-kawan dia untuk membayarkan. Itu helah dia, karena itu menunjukkan bahawa dia menginginkan orang sahaja yang membayarkan untuk dia. Itu banyak berlaku dalam kalangan kita, dan kita tidak boleh tunjuk siapa-siapa, tapi ini menjadi pelajaran bagi kita bersama. Sifat bakhil ataupun kedekut ini adalah merupakan sifat orang-orang kafir. Kita tahu bahawa orang-orang kafir itu ada Yahudi, ada pun Nasrani. Tapi di antara dua kaum ini yang paling kedekut sekali adalah orang-orang Yahudi. Kita lihat seperti mana yang Allah katakan dalam surah Al-Ma'un. Ara'aital ladzi yukazzibu bid-din? Tahukah kamu siapakah orang-orang yang mendustakan agama? Salah satu di antara sifat yang disebutkan itu, selain daripada mereka yang enggan memberi makan kepada fakir miskin, suka menghardi anak-anak yatim, dan yang paling terakhir Allah katakan, wa yamna'unal ma'un, yaitu mereka yang enggan untuk memberi makan kepada orang-orang miskin ataupun jiran tetangga dan sebagainya. Kita lihat ada pada tahun 2023 masuk itu dalam berita CNBC ya, daripada barat sana, seorang perempuan bernama Amy Elizabeth, orang putih yang memiliki harta dia itu kurang lebih 5.3 juta dolar Amerika, tapi dikisahkan beliau ini hidupnya itu adalah sangat kedekut. Bahkan dia mampu untuk makan, dikata dia makan hanya makanan kucing sahaja. Bila ada jiran-jiran ataupun ada tetamu yang datang pun dia akan beri makanan kucing sahaja. Dan dikata dia nak berjimat ataupun berhemat dan sebagainya. Bahkan daripada Las Vegas tu untuk ke Los Angeles tu, yang sekian puluh kilometer perjalanan yang sepatutnya orang naik pesawat, dia sanggup untuk naik dengan kereta semata-mata nak menjimatkan duit tu jangan sampai keluar. Dan dia katakan bahawa dalam 1 bulan tu dia hanya boleh atau mau mengeluarkan duit tu hanya $1,000 sahaja. Ini menunjukkan bahawa kedekutnya orang-orang putih. Dan memang kita dengar ya, ada orang menceritakan bahawa daripada khabar-khabar menceritakan bahawa di barat ataupun orang-orang yang non-muslim ini, apabila mereka tu satu rumah dan yang suami isteri bekerja, maka bila makan itu setiap orang suami isteri itu mesti bayar masing-masing. Dan bahkan kalau ada anak yang dah bekerja, kemudian tiba-tiba tinggal di rumah orang tuanya, maka si anak tersebut tu mesti membayar duit kepada orang tua tersebut, seolah-olah anak tersebut menyewa rumah di rumah orang tua dia. Lawan kepada bakhil ini adalah dermawan ataupun murah hati ataupun murah memberi. Selevel Nabi kita, Nabi Muhammad SAW, beliau merupakan orang yang paling banyak dermawan, yang paling banyak bersedekah. Bahkan Rasulullah SAW dikatakan ajwadun nas, dermawan-dermawannya manusia di dunia ini. Terutama kalau bulan Ramadan itu kedermawanan Rasul itu melebihi kelajuan angin. Dan beliau sentiasa berdoa kepada Allah daripada kedekut ini. Sebagaimana beliau doakan
setiap selalu kepada Allah Subhanahu wa taala dan diajarkan juga kepada umatnya. Beliau mengatakan, Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal bukhli. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari penyakit takut, pengecut dan juga bakhil. Di sini kita lihat ada dua ayat, yaitu al-jubun, yaitu pengecut, takut, kemudian al-bukhul, bakhil, kikir. Kenapa Allah kenapa Rasulullah SAW menggunakan dua kalimat tersebut di dalam satu doa beliau? Kenapa dia tidak menggunakan kalimat yang lain? Ternyata ini ada kaitan. Yang pertama, al-jubunu ini adalah orang yang tidak berani untuk melawan hawa nafsu dia, orang yang tidak berani untuk melawan penjajah, melawan orang-orang yang non-muslim dan sebagainya. Sedangkan al-bakhil pula adalah orang yang tidak mau mengeluarkan harta bendanya untuk kepada di jalan Allah Subhanahu wa taala ataupun jalan fisabilillah. Jadi kita dapat lihat di sini al-jubnu ini adalah takut dari segi fisik, jiwa, sedangkan kalau al-bukhul itu adalah ketakutan dari segi harta benda. Yang satu takut untuk pergi berperang, takut untuk melawan penjajah misalnya, sedangkan al-bukhul itu pula adalah takut ataupun kedekut untuk mengeluarkan harta benda di jalan kebenaran. Kemudian kalau kita lihat kedermawanan Rasulullah SAW, seperti mana beliau pernah menawarkan seorang sahabat yang sebelumnya mungkin kafir tiba-tiba masuk kepada Islam yang bernama Safwan bin Umayyah. Ketika Nabi mengajak beliau untuk masuk ke dalam Islam, Nabi menawarkan 100 ekor unta. Si Safwan menolak. Kemudian Nabi bagi lagi 100 lagi, tetap juga menolak. Akhirnya Nabi bagi lagi 100 lagi, dan berjumlah 300 unta, baru Safwan itu masuk kepada Islam. Hal ini sebenarnya daripada kisah-kisah ini membuktikan kepada kita ternyata orang kafir ini ataupun orang non-muslim ini apabila diajak ya untuk membawa mereka kepada agama kita itu adalah dengan cara kita memberi mereka makan, memberi mereka sedekah dan sebagainya. Kemudian ada kisah-kisah lain juga seperti contohnya Abdurrahman bin Auf ketika dipersaudarakan oleh Rasulullah SAW dengan Sa'ad bin Rabi, yaitu ada waktu itu kaum muhajirin datang ke Madinah, hijrah ke Madinah. Makanya Abdurrahman bin Auf itu datang daripada Mekah, pergi ke Madinah. Dan di situ ada Ansor, yaitu Sa'ad bin Rabi. Rasulullah SAW persaudarakan di orang. Maka ketika itu Sa'ad bin Rabi menawarkan kepada Abdurrahman bin Auf, hampir separuh daripada harta bendanya akan dibagikan kepada Abdurrahman. Dan yang paling uniknya, beliau mengatakan, saya memiliki istri yang lebih daripada satu. Oleh sebab itu, kalau kamu minat salah satu daripada istri-istriku ini, ambil dan saya ceraikan istriku, tapi kamu nikahi istriku itu. Wah, ini Masya Allah ya, luar biasa. Tapi apa kata Abdurrahman bin Auf? Beliau mengatakan, Barakallahu laka fi malika wa ahlika. Semoga Allah memberkati harta kamu dan juga ahli keluarga kamu. Makanya Rasulullah SAW mengatakan, al-yadul ulya khairum minal yadi sufla. Tangan yang di atas itu lebih baik daripada tangan yang di bawah. Bahkan daripada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi daripada Abu Hurairah, apa Rasulullah SAW berkatakan, as-sakhiyun qaribum minallah, qaribum minan nas, qaribum minal jannah, wal ba'idun minan nar. Orang yang dermawan itu dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga dan jauh daripada neraka. Sebaliknya, al-bakhil itu adalah jauh daripada Allah, ba'idun minallah, ba'idun minan nas, jauh daripada manusia, jauh daripada surga, wa qaribun minan nar, dan dekat dengan neraka. Kalau kita baca-baca sejarah lagi, ada sebuah kitab yang bernama Akhbarul Bukhala yang ditulis oleh namanya penulis itu Al-Jahiz, hampir 500 halaman. Beliau menceritakan kisah-kisah orang yang bakhil ya. 500 halaman itu bukan sedikit itu banyak yang beliau ceritakan tentang macam mana kisah-kisah orang yang bakhil ini zaman dulunya.
Makanya salah satu yang dia boleh ceritakan di situ adalah ada seorang yang kaya raya ni, beliau dijemput untuk pergi makan ataupun dia orang miskin menjemput dia pergi makan ke rumah. Jadi bila dia melihat ada sesuatu yang free ni, dia datang, dia makan selaju-laju mungkin. Dia ambil itu, ambil ini, ambil ini. Saking dia terlampau banyak memakan, akhirnya beliau sakit dan dibawa ke tabib ataupun ke doktor. Ketika doktor mengatakan bahawa salah satu cara ataupun ubat untuk menghentikan penyakit kamu ini adalah kamu harus mengeluarkan apa yang telah kamu makan. Lepas tu orang kaya ini dienggan. Dia kata saya tidak mau mengeluarkan apa yang saya makan ni. Bahawa ini merupakan nikmat bagi saya dan kalau keluar sedikit saja itu artinya saya dah sia-sia makan dari tadi. Tengok menunjukkan bahawa apa yang telah dia makan pun dia tak berani lagi nak keluarkan saking dia kedekutnya dengan diri dia sendiri. Makanya kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita dirahmati oleh Allah atas nikmat yang ada dan kita dijauhi daripada sifat-sifat ataupun penyakit hati ini, iaitu kedekut ataupun bakhil, kikir terhadap diri sendiri, terhadap orang lain dan juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tahu bahawa apa yang kita miliki merupakan pinjaman dari Allah dan akan dia kembalikan juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, itu sahaja daripada saya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.